Allah. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Ha. Ah, ah, ha, ah. ah. jumpa kita petang ni. Ha, ah. kita ni. Ha. Ha, okey. Apa kita nak cerita petang ni? Ha, ah, ini saya live seorang aje pagi ni. Ha, ah, petang ni kan. Ha, ah, terlewat sikit. Uh, aku uh, tujuh dah. Yang <laughs> ini kita buat agak sebelum. Sebelum berkat puasa ni. InsyaAllah. Kan? Ha, tadi sebenarnya keletihan sikit. Sebab aku balik tadi. Kereta punya aircon rosak. Hmm, saya terpaksa dah bawa panas-panas. Saya -panas, berpuluh-puluh-puluh. Saya selama letih. <laughs> Itu cerita dia. Okay. So, tajuk yang kita nak bincang hari ni ialah tentang kenapa diabetes susah nak puasa. Eh? Sebab isu diabetes ni kena faham. Eh? Orang ada diabetes ni. Masalah utama dia adalah dia ada masalah dia panggil rintangan insulin kan ha. so orang yang mengalami masalah rintangan insulin ni paras insulin dia tinggi kan ha. dan dia punya apa nama tu uh, gula darah susah nak masuk dalam sel sebabkan pintu insulin tu rosak kan ha. bagi bahasa mudah gitulah jadi bila banyakkan gula banyakkan uh, uh, susah nak masuk dalam darah dan gula berkumpul dalam darah sebab tu gula dia tinggi jadi orang terpaksa makan ubat kan untuk menurunkan gula ataupun terpaksa menggunakan suntikan insulin menurunkan gula. So, apa permasalahan dia? Kan, ha, permasalahan kalau kita menggunakan a uh, uh, apa insulin dan sebagainya dia hanya menurunkan gula, kan. Ha, tapi gula tu turun pergi mana? Ha, itu persoalan dia. Bila bila kita gunakan ubat, kita gunakan insulin untuk turunkan gula, yang jadi masalah adalah gula tu akan masuk pergi kat sel-sel lemak. Kan? Ha, sebab ada preference sebenarnya a uh, kepada gula ni a uh, untuk masuk kepada sel-sel lemak sebab sel lemak ni yang paling banyak pintu. Ha, itu cerita dia. Jadi itu yang menyebabkan orang kalau ada diabetes, bila dia berpuasa, dia rasa cepat letih. Kan? Ha, dia cepat rasa ha, ngantuk yang sangat-sangat. Ha, ini masalah-masalah dia kan. Jadi inilah masalah-masalah yang menyebabkan akhirnya. Kan? Berpuasa menjadi satu yang sangat susah bagi orang ada diabetes. Ha, jadi sebab tu keedah ni kalau orang ada masalah diabetes dan nak berpuasa dengan selesa, kaedah yang betul dia lah sebenarnya dia boleh mengamalkan low carbs high fats pengambilan makanan yang rendah karbohidrat dan ambil lebih banyak lemak sihat dalam dia punya pemakanan seharian so, lemak lemak sihat yang kita yang kita cadangkan adalah pengambilan yang paling mudah di Malaysia ni dan kena dengan budaya kita adalah pengambilan santan kan? Dan juga minyak kelapa. Secara khususnya minyak kelapa dara. Pengamalan minyak kelapa dara santan akan memberikan tenaga tambahan dalam bentuk ketun bodis yang tidak melalui pintu insulin dari. So, orang akan kekal lebih bertenaga. Itu cerita dia. So, amalkan pengambilan minyak kelapa dara masa sahur. Even masa buka puasa pun boleh. Tak ada masalah. Kan? Ini keadaan-keadaan yang boleh diamalkan. Samping itu, minyak-minyak sayur lain seperti minyak zaitun, minyak kelapa sawit merah, minyak-minyak apa... Uh, nya ikan apa tu Saudara termasuk juga lemak-lemak haiwan pengambilan lemak haiwan dalam bentuk makanan yang dimasak contohnya makan sup ke kan masak lemak cili api daging ke masak lemak cili api ayam ke masak lemak cili api ikan ni semua lah contoh-contoh lemak-lemak sihat yang boleh diamalkan pengamalan lauk-lauk sihat ni lauk pun sihat mana ha, nah. bila kita masak nasi kita boleh letak minyak dan kita dapat minyak sihat dalam nasi dan sampai tu dia akan menurunkan sebenarnya kita punya glycemic index nasi menyebabkan tenaga akan kekal lebih lama. Itu yang pertama lah. Yang kedua ialah pengambilan energy booster dalam bentuk minyak-minyak sihat yang akan bantu orang ada diabetes untuk lebih mudah berpuasa. Energy booster dalam bentuk MCT oil, macam sawit MCT dalam bentuk neolorin atau monolorin. Pengamalan letak dalam kita punya minuman, letak dalam kopi, letak dalam makanan kan? Boleh diamalkan untuk boost energy ataupun minum terus. MCT oil ni minum terus yang senang sebab rasa dia sedap. Ha, nah, ataupun ataupun neolorin letak dalam air. Air apa, apa boleh. Air kopi boleh kan. Air teh boleh dan sebagainya. Semua boleh diamalkan cara mudah untuk dapat energi. Untuk membantu orang-orang ada diabetes untuk kekal bertenaga lah. Ha, tenaga yang eh, jadi kita tak rasa letih dan lesu. kita kena faham eh. Okey. Dan bila kita makan tu kita makan secara sempurna. Jangan sekali janganlah hanya kita makan benda yang karbohidrat, makan nasi dengan lauk je eh, tak boleh. Make sure dalam makanan yang kita makan kena ada cukup buah-buahan kena ada. Ah ha, ni jangan ingat diabetik tak boleh makan buah. Salah. Diabetik boleh makan buah, tak ada masalah. Kan? Tapi kena jaga jumlah lah jangan terlalu banyak. Dan telabau, jangan terlalu bau, jangan terlalu manis. Ha, itu kaedah dia kan. Ha diabetes boleh makan buah. Buah-buah apa pun boleh tak ada masalah. Buah anggur boleh, buah kurma boleh, buah buah apa boleh. Ah ha. Okey. Ah, ada semua datang nak tengok. Ha, join nak live kita ni. Ha, ah, Okey. Okey. Ha, ah, boleh lagi. Buah mangga boleh kan? Buat apple boleh, buat oren boleh, ha, buat pisang pun boleh. orang diabetik boleh makan pisang kan? Ha, ni sebenarnya ni. Benda-benda yang yang kita boleh amalkan untuk bantu berpuasa dengan lebih selesa Taklah rasa letih. Ha, memudahkan. Kalau kalau kita hanya banyak makan karbohidrat bila puasa, energi tu cepat turun. Sebab Banyakkan gula tu akan masuk ke sel lemak dan kita akan cepat kehilangan tenaga glukosa darah dengan cepat. Walaupun bersau. Ha, itu, itu itu yang kena difahamkan masalah-masalah ni. -masalah kan? Kan, apa tu orang-orang ada masalah uh, ni, puasa ni adalah kaedah yang terbaik. Orang <laughs> lagi pula? Okey. Orang ada diabetik ni, uh, puasa ni adalah kaedah yang terbaik uh, untuk mengawal glukosa darah dia akan memulihkan masalah rintangan insulin. Insulin sensitiviti dia akan pulih Ah, ha, itu yang kita nak. Jadi gula ni akan turun. Jadi ada masalah pada orang yang injek insulin. Dan orang diabetik yang injek insulin. Masalah dia bila dia injek insulin, gula dia akan turun dengan sangat cepat. Masuk dalam sel-sel lemak. Itu dia akan crash. Jadi kemudian akan rasa sangat lapar, sangat letih. Terutama lepas zuhur lah. Itu penting tu. Sebab tu kalau you injek insulin, you have diabetes. Dan you berpuasa. You kena adjust balik dos uh, insulin tu. Dia tak boleh ambil full dose eh. Boleh ada masalah boleh terkena hypo. Orang yang injek insulin, dia boleh kena hipo kalau berpuasa. Tapi kalau orang yang asyik makan ubat, sangat susah nak kena hipo lah. Ha, sebab kita ada reserve tu. Sebab insulin dia akan tolak gula dengan sangat cepat masuk dalam sel. Sebab kalau tak di adjust dos dengan betul, ni boleh bincang dengan doktor masing-masing lah. Mungkin boleh halfkan dos. Halfkan dos dan tengok berapa gula yang yang naik dan dia kan dia kan terlampau rendah dia boleh kena hipo sebab risiko hipo adalah berbahaya pada kesihatan sebab tu orang ada diabetes kena berhati-hati kita berpuasa jangan sampai hipoglikemia okey tu yang nak kena faham okey ha tu anak anu apa itu anak yang ke-10 <laughs> okey ha, itu kisah dia kan. Itulah kita nak taduk-taduk dia Jangan sebab tu kita ada buat promo-promo tu. Boleh klik kat link kita bagi tu. Promo-promo ha, tu -promo, letak dalam tu kita letak minyak sehat minyak kelapa dara, minyak zaitun kan. Aa, kita dah letak apa nama tu Aa, cuka apple dan sebagainya, stevia dan sebagainya semua memudahkan pengamalan. Pengamalan cuka berpuasa ni semua sebenarnya akan menurunkan gula. So, orang ada diabetes sebenarnya tak boleh lagi nak ambil ubat, ambil ubat full dose terutama injek insulin kan ataupun ambil ubat-ubat yang, yang dos biasa tu kena adjust ni adjust dengan doktor tu dan ambil terutama ubat-ubat yang ambil lepas sahur tu kena hati-hati sikit jangan ambil ubat yang menyebabkan ia punya gula jadi terlalu rendah. Tapi kalau mengalami hypo semasa berpuasa, kan? Apa lagi? Buka puasa, jangan lebih akan pula. Kalau dah pengsan nanti bahaya kan? Sebab hypoglycemia ni satu benda yang sangat berbahaya dan boleh menyebabkan nyawa. Itu je. Jadi kalau jangan kena hypoglycemia semasa berpuasa. Sebab tu sahur mesti ambil dan bila sahur ambil lebih banyak lemak untuk membekalkan tenaga tambahan bukan dalam bentuk glukosa tapi dalam bentuk keton body sebab bila kita berpuasa sebenarnya kita ni badan menggunakan keton body sebab dia proses nama dia ketosis. Ketosis akan banyak berlaku selepas waktu zuhur lebih kurang macam itulah. Pada mulut dan mulut bau lepas waktu zuhur. Dan waktu tu lah kalau kita ada minyak-minyak sihat kita ambil tadi awal-awal masa sahur tadi akan bantu mengangkatkan tenaga kita jadi tak letih. Kan? ah ha, itu dia kena faham. Jadi tak ada isu nak puasa asalkan kita kena ambil lebih banyak lemak sihat kena ambil makanan aa, nasi semua boleh makan masih yang masak dengan minyak ambil sayuran dengan buah-buahan dan jangan lupa duit juga kan minum air secukupnya. Dan air yang bagus yang kita sedang adalah ialah air yang macam air cukai apple, air limau. Kan. Ada pun nak buat air rendaman pun boleh. Air rendam kurma. Ha, kurma ni bukan isu ambil kurma letak bata Itu pun salah satu keadaan yang bagus juga untuk mengurangkan tenaga bagi orang yang diabetes. Ambil buah kurma, letak bata, makan. Masa sahur ambil lah lima biji ke. Eh. Boleh bertahan lama untuk kita uh, senang berpuasa. Boleh rendam kurma tu dalam air. Dia punya air nabis. Ha, amalkan juga pengambilan. Aa, air kurma ni juga boleh membekas sebab kurma gelas indek dia rendah dah makan lah, buah kurma tu ha, je kan ini keadaan-keadaan so pengambilan makanan buah-buahan yang rendah gelas indek seperti so, buah kurma kan buah-buahan kebanyakan rendah gelas indek dan yang, yang tinggi tu mesti macam buah tebikai tapi macam mana buah tebikai boleh juga kan? makan cuma jangan melampau lah boleh makan sebiji je lah ada <laughs> tiga potong tak ada hal aa, itu konsep je kan aa. tapi saya nak fokus kat di sini lah kita banyak fokus pada pengambilan lebih banyak minyak-minyak sihat bila kita makan lauk kita kena banyak 40% dan juga kita boleh ambil kuah tu. Ha, kalau pinggan kita tu bulat begini kita bagi dua separuh 50% 50%, 50 kita ada sayur dengan buah lagi 5% ni kita bagi dua 10% nasi yang dimasak dengan minyak makanlah nasi lemak ke nasi goreng ke pergi bagi kan senang buat nasi goreng kan nasi goreng nasi berani kau nak makan boleh je kan nasi Arab ke boleh kan nasi, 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 nasi ayam ke boleh je lepas tu, 40% ni lauk makan lauk lebih banyak Dua tiga ketul lah. ayam pun tak apa Banjirkan dengan kuah tu Wah Sedap ni macam makan benda sedap kan Makan Nampak tak So ambil set promo diabetes Nampak kita akan bagi free postage Untuk orang ada di diabetes Semana bulan Ramadan Tak lama lagi Ini pun dah 15 hari Ramadan InsyaAllah sekejap Tak tahu tak tahu dah Separuh Ramadan dah Atau tu besok tak lama lagi nak raya dah Tak kan, lama sangat 15 hari lagi kan So Dapatkan set ni insyaAllah Bila dapat ambil set ni Sebab kita dah letak set-set lemak-lemak sihat dalam tu Mudahlah kita sebenarnya nak uh, berpuasa dan akan membantu orang diabetes mengelakkan hypo. Itu isu dia. Ha, ya. Kalau kita ambil cukup lemak sihat, kita akan susah dapat hypoglycemia. Berpuasa tu dah cantik dah. Kan? Ha, ha, kita cuma kena betulkan makan dari segi berbuka dan juga bersahur. Bila buka puasa, jangan pergi bedal gula banyak sangat. Nanti dia akan crash. Kita akan seletih lepas buka. Ramai juga orang berlaku letih lepas buka. Eh. Ya. Lepas buka dia dah seletih, dah susah. Sebab apa dia ambil gula, minuman gula banyak sangat. Jadi gula dia akan crash nak dia crash tu waktu betul-betul waktu, waktu waktu nak tarawih tu. <laughs> Kira dia terletih okay. tak larat nak tarawih. Dia akan crash. Mana gula naik lepas buka macam ni Lepas apa dia turun zap gitu. Ha, bila dia zap kita pun ayat, letih. Sebab tu jangan makan gula berlebihan, jangan makan karbohidrat berlebihan semasa berbuka. Make sure bila berbuka kita makan banyak lemak juga. Pengambilan kaedah yang sama 50 40 10. Tu konsep dia. 50 40 10. Soalan betul, -betul ke kajian cakap air tebu tak ada gula? <laughs> Apalah air tebu tak ada fruktos. Memanglah ada kan. Ingat fruktos ni hanya berbahaya kalau berlebihan. You makan air tebu satu tong, yes, bahaya. Kalau minta makan air tebu satu cawan tak ada masalah pun, oh, kan? Fruktos ni dia dia kena ada limit sebab dia perlu diproses oleh hati kita, liver. Jadi bila over the limit of capacity of the liver untuk untuk proses dia, dia akan menyebabkan liver you hati kan tukarkan akan tu jadi lemak dia akan tu hari ni untuk long term untuk long term ni bertahun-tahun ni cerita ni bukan sekali makan Fructose tinggi terus jadi hati lemak tak untuk long term kan akan menyebabkan masalah hati berlemak so fructose dia ada dia ada isu dos berapa banyak dan berapa lama dia bukan makan fructose tak elok bukan fructose ada satu lah, doktor kan ha, dia sebut cakap jangan makan buah orang nanti suruh dia tak nak makan buah just sebab dia salah konsep sebab kena faham bila kita makan buah dalam buah ada serat serat tu sebenarnya akan melambatkan aa, penyerapan fruktos itulah benefit dia makan buah bukannya minum jus banyak-banyak ha, kalau minum jus air, air tebu sampai satu tong memanglah masalah itu cerita faham tak aa, ha, ini kena ini, ini kena disebah dia 50, 40, 10 tu kena tengok model pinggan sihat Dr. Norman. Haa, kata kerja lah. Sebab-sebab sikit pergi kat YouTube tu kan. Subscribe sikit. Ni mesti tak subscribe ni. Sebab tak tahu kan. Saya dah tulis banyak. Buku saya pun ada buku dah cerita. Apa lima puluh, empat puluh, sepuluh apa. Ha tengoklah baca lah. Ha nak detail ni nak Ha <laughs> kan tak tempat nak cerita semua. Ha lepas tu kena datang seminar, datang ni kita jenis yang buat seminar, buat conference, ha buat aa uh, workshop dan sebagainya kan. Kita juga buat macam apa itu lagi ada uh, Program steam semua raya. Yang mana dalam tu saya explain in detail apa konsep behind it. Apa scientific fact belakang tu. Apa kajian-kajian yang terlibat. Bukan kita main cakap. Ya, saya tak ada buat apa-apa formula pun. Konsep yang saya ajar ialah low carbs, high fat. Itu mengurangkan karbohidrat dan mengambil lebih banyak lemak. Sebab tu kena join ahli. Tujuan kita buat persatuan as farm ni Association Food as Medicine of Malaysia adalah dengan tujuan supaya memudahkan orang belajar. Kita buat dalam persatuan dan bila join jadi ahli dapat diskaunlah dapat join conference ni kan orang komplain lah mahal lah itulah ini so dengan kita ramai-ramai kumpul tu adalah dapat mengurangkan kos kita dan dapat kita bagi harga diskaun pada ahli-ahli tu je kan of course ahli-ahli akan kita akan kita akan bagi harga-harga special untuk ibu untuk buku-buku untuk produk-produk even produk-produk kita akan bagi ahli-ahli harga istimewa ha kita panggil sebagai VIP members ahli-ahli ASFAM akan menjadi VIP members untuk dapatkan produk-produk uh, special daripada Dr. Sumar Marketing. Untuk contoh. Ini semua benda-benda yang kita nak create budaya atau ekosistem yang mana kita semua tahu ilmu dan kita ada benda nak diamalkan uh, baru dia complete Kalau kita hanya cerita-cerita cara-cara tapi tak, tak, tahu mana nak gabung, mana nak cari madu asli, mana nak cari, mana nak cari STV asli, kalau ada betul ke tak STV ada campur ke tak, Allah Alam. Mana nak cari minyak-minyak sihat yang betul, uh, minyak zaitun yang dibagi tu sesuai tak macam yang konsep yang kita ajar ha, itu semualah sebab kena ada benda-benda macam tu kan ha nampak antara MCT dengan BCO kalau untuk urat puasa ni kalau nak cepat loss weight yang paling bagus ialah MCT oil dia lagi cepat bagi tenaga dan dia rasa lebih-lebih sedap Ah, ha, tu dia kan dan mudah lagi lah letak dalam kopi tak rasa belum minum macam rasa macam minum air krim kan Ah, ha, tu kena faham itu yang nak dipahamkan okey Sebenarnya produk stevia campur sukralus bagi saya tak adalah isu besar sangat. Sukralus ni bukanlah not not so bad lah. Dia hanya akan ada masalah kalau dia ambil bertahun-tahun dengan dengan dos yang tinggi. Tapi dia campur dengan stevia dan it's not good lah. Cuma dari segi uh, apa priority. Dia bukan pure stevia. Macam produk kita memang pure stevia ada dekat campur. Uh, itu dia. Sebab sebenarnya kalau pure stevia dia akan adjust nisbah antara steve oxide dengan body oxide dia lebih tinggi sikit berbanding ni dia akan rasa lebih manis itu kaedah dia pada jadi ha, itu yang kena faham apa beza ketosis dengan keto acidosis keto hanya berlaku kalau gula tinggi ketosis berlaku bila gula rendah sebab tu ketosis berlaku semasa ber berpuasa bila kita puasa gula kita akan turun bila gula turun badan kita mulakan ketone bodies atau lemak sebagai tenaga proses nama ketosis berlaku bila gula rendah rendah. Tapi kalau orang ada diabetes, dia tak kawal gula dengan baik. Gula dia jadi sangat tinggi. Tapi semua gula-gula itu tinggi dalam darah saja. Dia tak boleh masuk dalam sel. Dari sel akan rasa diri dia kebulu. Dia akan mula hantar signal supaya badan kita menggunakan lemak untuk dibakar. Dan bila lemak itu dibakar dalam bentuk keton dalam keadaan gula tinggi, kadang-kadang itu -kadang menyebabkan badan kita menjadi berasid. Dia panggil asidosis tadi. Ketosis tidak menyebabkan asidosis. Eh. Lepas tu, ketoacidosis. Ini adalah keadaan emergency berbahaya. Pesakit-pesakit yang kena dipanggil diabetic ketoacidosis. Jatuh dengan DKA, selalunya kena masuk ICU. Ha, itu dah bahaya lah. Itu cerita dia. Faham tak? Ha, ini konsep dia. Jadi, ini nak kena faham. Faham tak? Ha, CV Saya, kereta pun saya tak buat sendiri. Saya beli yang kilang buat lah. Ha, <laughs> macam tu Saya pun takkan semua benda aku nak buat sendiri. Aduh, minyak kelapa dara pun saya dapat sendiri. Tapi saya carilah mana yang kualiti yang bagus. Kita kena percaya orang yang mahir dalam bidang dia, dia yang paling kita ikut. Nah, nak kita pilih lah. Kereta apa, you, you nak kereta paling best. You nak BMW, you nak Mercedes. Dan beli, takkan aku aku nak kereta BMW, aku buat sendiri. <laughs> semua kilang BMW buat. Sebab tu kita, jangan-jangan berpikiran jumut semua nak bagus buat sendiri. Tak ada, kita bukan mahir dalam bidang tu saya tak ada tak ada kemahiran nak buat stevia. Saya ambil daripada tapi saya tahu sumber yang saya ambil tu daripada sumber yang baik. Itu konsep dia. Faham tak? Ini konsep yang betul. Ha, nak cakap semua saya buat semua saya buat mana ada kan. Masak pun saya pergi makan kat luar. Nah, ada, kan? Tapi kita pandai lah pilih. Macam tu kan. Tapi ada masa nak masak, saya masak lah. Tapi hari yang nak masak, saya tak buat kerja lain lah tu je kan, macam maksud dia, ada benda yang mana kena dapat dari yang, yang bagus, ada orang yang bagus buat jangan pandang negatif pada benda-benda semua, orang, orang lain buat tak bagus, orang lain buat, ini sikit-sikit negatif saya sebut tadi, don't put problem on your solution, okay, haa, masa benda nak buka puasa lah, kan, sembang-sembang sebelum puasa ni, nampak tak, haa, Alhamdulillah selima, saya dah lost uh, puasa ni dia dah, dah turun tiga, tiga gila, haa, tiga kilo memang sangat dia tu sebelum puasa saya, saya gemukkan sikit badan. Sebab saya tu every time puasa saya memang akan hilang 4 ke 5 kilo lah. Jadi kalau asal saya dah 72, saya hilang 4 5 kilo, saya turun 67. Badan saya terlalu kurus, saya, saya tak suka. Jadi apa saya buat, saya dah tahu nak puasa. Saya, sebelum puasa saya akan makan banyak lebih sikit. Ha, naikkan sikit badan dalam lebih kurang 74 itu, tu. Ha, jadi bila turun pun setakat turun 70 dan okey. Sebab puasa memang kena puasa kan. Ha, itu, dia. Ha, itu yang kena faham. Itu tak ada isu. Memang jadi selim lah. Ha, kan? Ha, this, is the best time. Tapi jangan kita selim tu sakit. Kita nak selim tu se sehat. sebenarnya puasa ni best. Memang sebenarnya Ramadan saya rasa sangat-sangat ber, bertenaga dan rasa sihat. Ha, itu yang paling best. Ha, tak ada rasa letih, tak ada rasa apa kan. Tadi cuma letih pasal, aircon ni kereta rosak. Eh, kereta rosak. Jadi saya tak pasal drive daripada apa Daripada balik ke Melaka. Tak ada dah Dahlah tengah panas. <laughs> Jadi berperlu banyak lah. Itu yang saya, saya lost ah uh, dehydrated sikitlah ah uh, kekurangan air Mereka makan boleh minum kan dia tak apa lah uh, lepas makan selalu lemak yes that means sebenarnya you makan dari, kurang makan lemak di sisi orang yang rasa lepas makan rasa dia lemah rasa letih maksudnya minyak kurang dalam pemakanan cara dia nak kita boleh minum amalkan MCT sawit MCT sawit tu bagus ataupun ambil neolorin pun bagus ataupun pengamalan paling kurang pun minyak kelapa dara dan minyak zaitun masak sekali bila makan tu letak banyak kuah sikit kena banyakkan lemak-lemak ni -lemak. Kan? Ha. sebab tu dalam pertimbangan kita nak makan, jangan dia fikir pasal kalori. Makan dia lemak banyak tu, tak ada masalah. padah Ha, kan? Ha, habis waktu buka tu terbawa tempat saya belum. <laughs> Okeylah siapa yang nak buka silakan buka. insyaAllah saya pun dah, dah nak berhenti dah ni. 15 minit cukup lah kan. Ah kita live hari ni sebab terlajak terlelap lepas sampai sampai pop terlelap letih sangat sebab kehilangan air yang banyak. lepas ni nak buka masa nak bental air lebih sikit lah. Tapi tak minum air bergula eh. Minum air limau letak stevia ataupun air cuka apple letak stevia. dia yang paling bagus. kita juga ada cuka-cuka lain. Ya. InsyaAllah kami suka kita akan keluarkan sugar halton. InsyaAllah kami suka lah. Mungkin sebab air so, tak tempat sekarang. Ha, cukur kurma kita ada. Amalkan cuka kurma. Cukur dan jangan lupa makan kurma. Kalau nak tak bata pun bagus ataupun rendam kurma sebagai air habis. InsyaAllah. Nak dah buka ni, doakan banyak-banyak, doakan saya semoga saya dipermudahkan urusan, segala urusan dan masalah saya diselesaikan, insyaAllah. Doakan ramai-ramai, doa paling mustajab sebelum berbuka. Doakan saya, insyaAllah kita sama-sama berdoa untuk kebaikan kita semua, dipermudahkan segala urusan kita. Kena ingat, kesihatan dengan ilmu yang betul dan amalan yang betul-san. Saya sudah ingat, bila taufiq wa daya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.